Inilah ini mungkin. Bagaimana rakan-rakan kita daripada kaum Tionghoa, kaum Cina menunjukkan sokongan tidak berbelah bahagi kepada calon-calon daripada Pakatan Rakyat dan mengenepikan pula calon-calon daripada UMNO dan Barisan Nasional. Sehinggakan ada di kalangan calon UMNO dan Barisan Nasional terpaksa cari pula orang Cina untuk dia bersalam. Punyalah tak ada nak orang sambut dia sampai dia terpaksa cari orang boleh bersalam ke dia. Kesian kadang-kadang kita tengok, tapi apa kenaya, ini realiti yang berlaku. Ini mengingatkan kepada kita tuan-tuan kepada suatu sunnatullah yang telah ditetapkan oleh Allah. Suatu peraturan alam yang telah ditetapkan oleh Allah. Tidak ada benda yang boleh kekal di atas muka bumi ini melainkan perkara itu akhirnya akan binasa, akhirnya akan runtuh, akhirnya akan jatuh. UMNO perlu terima hakikat ini. Zaman 2013 bukan lagi zaman untuk UMNO dan Barisan Nasional. Bukan lagi zaman untuk parti-parti yang berasaskan bangsa semata-mata. Bukannya berasas kepada rasis semata-mata. UMNO Barisan Nasional meniupkan semangat perkauman yang terlalu tinggi sehingga menyebabkan menanam kebencian, rasa prejudis di kalangan bangsa-bangsa lain terhadap bangsa-bangsa lain. Kita di bawah Pakatan Rakyat, di bawah gabungan PAS, PKR dan DAP, alhamdulillah hari ini berjaya mengangkat dan merobohkan tembok perkauman ini. Sehinggakan di kalangan rakan-rakan kita, kaum Cina, kaum India dan kaum Melayu boleh bersatu di bawah Pakatan Rakyat. Dan kesatuan inilah akhirnya nanti akan menumbangkan UMNO dan Barisan Nasional pada pilihan raya umum ke-13 pada 5 hari bulan Mei nanti.